Okay, hai, hai, assalamualaikum. Hari ni cikgu nak bagi tahu pasal lip Macozuma ni, lip Macozuma. Hari ni cikgu pakai, cikgu combine dua color. Okay, iaitu Crimson Love dengan Blushing Lady, nampak tak? Okay. Apa best dia lip Macozuma ni, dia punya texture sangat ringan. Lepas tu dia terus bila kita apply, dia macam jadi kemas dan dia tak comot. Bila kita minum air pun dia tidak melekat dan dia boleh tahan 8 hingga 12 jam tu memang boleh tahan. Dan color-color dia sangat cantik. Dia ada 5 color yang menarik, yang memang kali ni semua sweet-sweet. So, cikgu ada buat promo sampai 30 September. Siapa nak dapatkan lip Macozuma ni, cepat-cepat WhatsApp cikgu. Okay?